Hello everybody. Okay, today I want to try to solve the problem of a sliding door. Okay, that's mean sliding door left and right of Nissan Serena C26. Okay, firstly, uh, what you have to do is you have to turn off the on off sliding door. That means at the panel in front of the driver. Okay, so panel dia ada di depan, so kita offkan panel tersebut, offkan dia punya switch, offkan switch panel tersebut untuk hindarkan daripada this sliding door suddenly open apabila kita operate this sliding door. Okay, then kita kena keluarkan, we have to I have to keluarkan, okay, get out this pedal pintu ni. Okay, pedal pintu ni ada dua skru ni. Okay, satu dua skru ni kena buka. Kemudian selepas dibuka yang ni, kita kena cungkir menggunakan yang ni, alat ni, cungkirkan skru pedal ni, dan bila dah dibuka, kemudian kita boleh keluarkan. Okay, sebab this panel open door ni only have a click, so we use this device, okay, alat ni, tool special tool to pull tarik dia agar dia keluar, then bunyi puk akan keluar, so kita boleh keluarkan kedua benda ni lah. Okay, then jangan lupa ada switch kat sini, disconnect this switch. Okay, kita disconnect this switch, tekan dia punya, okay, disconnect kan this switch. Okay, yang ni yang kita keluarkan dulu. Okay, kemudian langkah seterusnya, next step is kita akan buka, okay, panel yang dalam ni, lapik yang dalam pintu ni. Okay, buka pintu ni. Tapi untuk buka pintu ni saya kena duduk dalam. The operation must be inside the car. Okay, that means dalam, tutup pintu ni dan menggunakan special tool tadi tu, kita kena cungkir semua yang ada kat sini untuk keluarkan panel yang sebesar ni. Okey, kita cungkir pada ni daripada dalam, kemudian buka. Ini dia punya panel, dia ada pin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ada 8 pin. Problem sekarang ni, kita dah jumpa actuator dah. Okay, ini adalah actuator dah. Sekarang lepas kita buka semua tu, disconnect yang ni, ini tolak pin ni ke bawah, tolak ke bawah, tarik. Okay, tarik yang ni, kemudian
Yang ni kita kena keluarkan. Okey, keluarkan yang ni. Jadi ada 3 skru, 1, 2, 3. Keluarkan actuator ya. Actuator yang ni. Jadi kita keluarkan actuator. Okey, 3 skru, 1, 2. Tapi sebelum nak buka 3 skru tu, pastikan soket ni tarik keluar. Okey, dia ada pin dia kat sini. Okey. Tarik soket ni. Kemudian dia dekat akhir. Okey. Okey, ini actuator yang kita akan tengok. Okey, buka nut pula, skru. Okey, yang atas housing ni, 3 tu 2 3. Buka. Skru. Kuat. Rosok. Buat mas screwdriver. Rosok. Kat. Screwdriver. Okey, 3 skru. Buka. Skru semua sama. Housing buka. Ni kita kena buka yang ni. Okey, buka 1, 2, 3, 4, 5 sebab nak tengok motor dalam. Be careful waktu buka ni sebab ada spring. Saya dimaklumkan kalau satu set ni dekat 800. Dekat 800. So, disebabkan bajet sikit, saya tak ada duit. So, kita tukar ni. Okay, sekarang ni kita akan buka motor ni. Tapi berhati-hati. Waktu buka ni jangan sampai spring kita keluar. Okey. Ini keadaannya. Okey, kita cabut yang ni. Dia berada di kawasan yang ni. Okey, sekarang ni motor ni yang pasti dibuka. Okey, poster ni. Tapi pastikan perlu diingat, pastikan satu lagi, pin tu berada dalam keadaan situ. Okey, pin mesti berada dalam keadaan ni. Sekarang ni kita akan keluarkan motor ni. Okey, ini motor yang baru dibeli. Okey, motor ni kita akan tukar. Motor ni mempunyai kaki yang sama. Sekarang ni kita akan cungkir benda Allah ni.
Okay. Motor dah keluar. Dan sekarang ni slot ni dia ada slot yang bentuk part segi. Okay. So sama dengan ini, ada bentuk part segi. Kita masukkan kat sini. Dan motor ni punya ada pin terminal dia, dua kat sini. So masukkan balik motor ni pada keadaan yang tadi. Okay. Pin tadi pun berada dalam keadaan tu. Masukkan balik, pasang balik pin gear. Okey, gear tadi tu pasangkan balik. Pastikan pin tu berada pada keadaan yang kita buka tadi tu. Dan tutup kembali. Okey, kita tutup kembali yang tadi. Dan proses adalah proses seterusnya reverse. Okey, proses reverse. Kita pasang balik semua. Nanti saya akan tunjuk kebersihannya. Okay, I have installed the motor in the actuator. So now we try, okay, to use my key again. Is it work or not? Okay. Okay. Kemudian kita try tutup balik. Okey, semua dah function balik. Jadi next step kita pasang balik secara reverse macam tadi lah. Both install balik. Okey, itu saja. Jadi saya harap this video will give you all some knowledge how to fix the sliding door problem in Serena C26. Okey. Okey, ilmu ini saya halalkan kepada semua. Okey, terima kasih.